Saya ucapkan tahniah kepada pihak semua masyarakat, rakyat dan juga agensi-agensi jabatan-jabatan kerajaan dan juga agensi-agensi penguatkuasa yang ada di dalam daerah Manjung. Ini merupakan satu contoh teladan yang sangat baik yang ditunjukkan oleh segenap lapisan masyarakat, baik daripada jabatan-jabatan kerajaan maupun daripada agensi-agensi pertahanan maupun daripada rakyat jelata yang terlibat secara langsung dalam menjayakan sambutan Hari Kemerdekaan di peringkat daerah Manjung. Saya lihat dari segi kualiti perancangan yang dibuat oleh mereka tidak kurang seperti mana perancangan yang dibuat di peringkat negeri. Saya ucapkan tahniah kepada mereka. Dan mereka walaupun dalam keadaan jerubu yang semakin naik dari segi IPU-nya, mereka tetap keluar. Bukan hanya di kalangan mereka yang terlibat menjayakan, tetapi juga rakyat jelata seperti yang kita dapat saksikan sepanjang jalan. Rakyat beramai-ramai keluar untuk menyaksikan upacara perbarisan pada pagi ini. Diikuti oleh Kontijen Pusat Khidmat Masyarakat Agung 01 Panjang. Diikuti oleh Encik Ramli Abdul Hadi bin Masyari dengan Manjung. Diikuti oleh Encik Cik Razali bin Ali dengan motor jabatannya, penyayang bekerja berpasukan dan profesionalisme. Ini Kontijen Boston Naval Shipyard. SMK Seri Samudra diketuai oleh Encik Iqmal bin Hamdan dengan moto Jalur hilang pada semangat anak merdeka.